Pernah terfikir tak, Sarawak ni uh, selain terkenal dengan alam semula jadi dia, mungkin boleh jadi hub aero-angkasa baru kat rantau ni. Hmm, menarik tu. Macam dah bukan anggangan kosong tau. Ada satu kerjasama strategik besar ni. Uh, tengah dibentuk dengan gergasi global. Airbus, kita dah teliti laporan pertemuan penting antara kerajaan Sarawak dengan Airbus dekat Toulouse, Perancis baru-baru ni. Ya, pertemuan tu memang signifikan. Jadi, matlamat kita hari ni nak faham betul-betul apa inti parti kerjasama ni, apa maksudnya untuk Sarawak. Okey, jom kita tengok lebih dekat. Apa yang luar biasa kat sini, bagi saya lah, ialah macam mana satu entiti negeri, Sarawak kan, ha. proaktif aktif bekerjasama dengan pemain industri penerbangan utama dunia macam Airbus. Betul tu, bukan calang-calang kan? Ini bukan sekadar uh, perjanjian biasa tau. Ia macam satu lonjakan cita-cita. Potensi transformasi ekonomi dia tu, hmm mendalam. Fokus dia bukan satu benda je, tapi nak bina keseluruhan ekosistem. Okey, jadi hasil lawatan Premier Sarawak Datuk Patingi Tan Sri Abang Zuhari ke ibu pejabat Airbus tu, ada enam bidang utama kerjasama dipersetujui. Kira macam rangka tindakan lah ni. Betul. Enam bidang ni saling berkait. Nampak pendekatan yang holistik. Jom kita tengok satu-satu. Yang pertama, Bahan Api Penerbangan Mampan, SAF. Penting ni. Sarawak tengah giat kaji pasal penghasilan SAF selari dengan matlamat global kan? nak capai pelepasan karbon sifar bersih 2050 tu. Ya, dan ini bukan sekadar pasal alam sekitar aja tau. Sarawak ni ada potensi sumber biojisim yang uh, agak besar. Maksudnya? Maksudnya dia boleh manfaatkan benda ni jadi kelebihan strategik. Bukan setakat ikut cakap orang pasal kelestarian, tapi mungkin boleh jadi pembekal utama SAF kat rantau ni. Sumber tradisional tu boleh jadi komoditi masa depan. Wah, menarik potensi sumber tempatan tu. Tapi Teknologi je tak cukup kan? Kena ada orang yang pandai guna. Semestinya. Ini bawa kita ke aspek kedua. Pembangunan modal insan. Kerjasama dengan institusi tempatan macam ICATS akan diperluas lagi. Peluang untuk pelajar Sarawak dapat latihan industri, taraf antarabangsa dengan Airbus. Tepat sekali. Benda ni kritikal. Bukan setakat nak isi jawatan kosong. Tapi um, langkah strategik juga nak bendung brain drain kan? Betul tu. Cabarannya ialah macam mana nak pastikan kepakaran yang kita dah bina ni kekal kat Sarawak, menyumbang balik kat sini walaupun mungkin ada tarikan dari tempat lain yang dah lebih maju. Hmm, cabaran tu memang ada. Okey, selain bina kepakaran tempatan, ekosistem sokongan pun kena kuat. Ya, yeah, ya. Yeah. Ini bidang ketiga. Pembangunan ekosistem industri sokongan. Sarawak tengah teroka potensi pembuatan bahan komposit. Tahu kan, bahan ringan tapi kuat untuk kapal terbang tu. Ah, komposit. Penting tu. Lepas tu ada kulit sintetik berasaskan gas, teknologi avionik, sistem elektronik pesawat, malah cip pintar guna AI. Fuh, canggih ni. Ini satu anjakan besar ni. Daripada kita jadi pengguna je, kita nak jadi pencipta nilai. Tapi nak bina rantaian bekalan tempatan untuk komponen canggih macam ni, ah cabarannya besar. Pelaburan awal tu mesti tinggi. Memanglah. Tapi ia juga peluang unik. Kita boleh bina industri generasi baru tanpa bebanan legacy lama. Kuncinya macam mana pemindahan teknologi dari Airbus tu berjalan nanti. Kena betul-betul berkesan. Setuju. Okey, kita beralih dari pembuatan ke pengalaman pengguna pula. Bidang keempat, pendigitalisan perjalanan dan perkhidmatan penerbangan. Ada konsep digital journey. Hmm, digital journey, apa tu? Dia macam nak sepadukan semua benda. Tempahan tiket, pengangkutan darat macam ART yang dirancang tu, sampai ke penginapan, semua dalam satu platform digital. Senanglah untuk pengguna macam anda nanti. Oh, okey betul juga. Ni bukan sekadar pasal cekap je lah. Tapi lebih kepada pengalaman perjalanan tu sendiri. Dari rumah sampai ke destinasi. Semua lancar. Betul. Ia hubungkan pelancongan, pengangkutan, penerbangan. Kalau buat betul-betul, boleh jadi daya tarikan unik untuk Sarawak. Naikkan nilai industri pelancongan dia. Memang potensi besar tu. Jadi, nak pastikan semua ni berjalan lancar, tak tergendala, bidang kelima ialah penubuhan pasukan bersama Sarawak Airbus. Ah, pasukan bersama? Ya. Yeah gabungan kepakaran dari Sarawak dan Airbus. Mereka akan rangka pelan halat tuju, pantau pelaksanaan. Nampak komitmen tu betul-betul jitu. Pasukan bersama ni um, sangat kritikal. Ia pastikan perancangan tu bukan sekadar atas kertas je, tapi praktikal. Boleh buat. Kan. Ia gabungkan pandangan global Airbus dengan realiti kat Sarawak. Penting tu nak hadapi cabaran masa pelaksanaan nanti. Mesti ada punya cabaran. Tak dinafikan. Dan akhir sekali, elemen keenam yang macam mengikat semua ni sekali pembangunan Aerotropolis. Aerotropolis, bunyi macam futuristik. Ha, ha Satu kawasan, luas juga, 100 ekar, dirancang jadi hub bersepadu macam bandar aeroangkasa mini lah semua aktiviti industri ada kat situ. Konsep aerotropolis ni dia macam manifestasi fizikal cita-cita aero angkasa Sarawak ni lah. Hmm. Bukan sekadar taman industri biasa. Oh ada beza eh? Yeah. Ya. Dia direka untuk wujudkan sinergi. Pusat latihan sebelah pusat R&D. Dekat dengan tempat selenggara, logistik. Tujuannya nak tarik pelaburan. Jadi pusat tarikan utama untuk industri aero angkasa kat wilayah ni. Faham. Faham. Jadi uh, kesimpulannya, apa ni? Kerjasama Sarawak Airbus ni nampak macam satu pertaruhan yang besar dan strategik. Memang besar. Bukan pasal satu projek je, kan? Tapi nak bina keseluruhan ekosistem. Dari bahan api lestari, bakat tempatan, industri sokongan canggih, pengalaman digital, sampailah ke infrastruktur fizikal macam Aerotropolis tu. Sememangnya satu visi jangka panjang. Cita-cita tinggi ni, kalau berjaya memang akan letakkan Sarawak kat peta Aero Angkasa Serantau. Tak boleh sangkal. Betul. Tapi persoalan yang lebih mendalam sikit, hmm, macam mana pelaksanaan pelan yang komprehensif macam ni nak diuruskan? Macam mana ia nak disesuaikan dengan realiti pasaran, cabaran teknologi yang sentiasa berubah? Itu kunci kejayaan dia nanti, pelaksanaan tu. Itu satu persoalan penting tu. Untuk anda fikirkan juga. Dengan fokus baru Sarawak pada industri teknologi tinggi macam aerospace dan tenaga hijau ni, agak-agaknya macam mana ia akan bentuk semula keutamaan pembangunan? apa kesannya pada pengurusan sumber asli tradisional negeri itu pada masa depan? Menarik untuk difikirkan.